Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, hari ini kita akan sambung pengajian kita, tapi hari ini kita akan buat latihan. Tapi walau bagaimanapun ada pelajaran kita hari ini yang mana saya nak ulang hal yang berkaitan dengan alif lam ma'rifah dan nakirah ya. Alif lam kadang-kadang di pangkal kalimat isim tu ada al. Ya, kadang-kadang ada tanwin Jadi kalau ada al tu kita panggil dia ma'rifah. Kalau yang tak ada al, kita panggil dia nakirah. Jadi yang tak ada al tu biasanya dia akan ada tanwin di hujung Itu semua tanda yang menunjukkan kalimat itu kalimat isim Tapi walaupun itu sebagai tanda yang menunjukkan kalimat itu merupakan kalimat isim, tapi ada penyebab dia lah Kenapa kadang-kadang isim tu ada alif lam, kenapa kadang-kadang isim tu ada tanwin. Walau bagaimanapun dua-dua tu merupakan, kalau ada je confirm kalimat tu kalimat isim. Tapi kenapa dia ada, kenapa dia tak ada, itu yang kita nak belajar hari ni Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kalimat-kalimat isim yang ada alif lam di pangkal kalimat itu menunjukkan kalimat itu ialah kalimat yang spesifik, ataupun dia mesti kena ada penjelasan ataupun penafsiran tentang perkara tersebut Contohnya macam saya kata pergi ambil al-buku, pergi ambil al-buku, kan ada al kan. Jadi maknanya orang yang mendengar saya menyuruh tu, dia mesti kena tahu al-buku tu buku apa yang saya nak. Sebab bila saya kata al tu, maksudnya kalau dalam bahasa Inggeris, take me the book. Jadi bila ada the book, maknanya buku yang saya nak tu bukan sebarang-sebarang buku. Sebaliknya buku yang saya tahu, orang yang mendengar tu mesti faham buku mana yang saya maksudkan. Bukan sebarang buku Contohnya macam saya cakap dengan anak murid saya, buku kerja rumah yang dia buat semalam, keluarkan saya the book, keluarkan untuk saya al-kitab. Maknanya dia tahu kitab yang saya tanya tu ialah tentang kitab yang spesifik, mungkin tentang kitab yang buku kerja rumah dia semalam. Tapi kalau saya kata keluarkan buku, itu tak ada al kan, tak ada the book kan, keluarkan buku. Jadi maknanya apa saja buku awak boleh keluarkan untuk awak buat latihan ataupun awak baca pada waktu kelas kita tak ada pembelajaran apa-apa contohnya Ataupun selalu contoh yang saya bagi ialah pen Kalau saya kata bagi saya al pen, jadi bagi saya al pen itu mesti spesifik. Katalah contoh saya bagi contoh mudah. Katalah semalam tuan atau puan pinjam pen saya contohnya Jadi bila hari ni saya jumpa, bagi saya the pen, bagi saya al pen, al qalam Jadi maknanya saya minta pen yang spesifik ni, bukan sebarang-sebarang pen. Jadi orang yang dengar tu dia mesti kena tahu pen apa yang saya minta. Kalau dia tak tahu, dia kena tanya saya, pen apa ustaz? Jadi saya kata pen yang awak pinjam semalam, saya bertanggungjawab untuk jelaskan pada dia. Jadi dia bagi saya pen yang dia pinjam semalam, dia mesti kena tahu pen apa yang saya minta, sebab saya minta tu pen yang spesifik. Tapi sebaliknya, kalau katalah saya minta bagi saya pen, jadi pen yang saya minta ni dia tak spesifik. Contohnya macam saya tengah mengajar, tiba-tiba saya dapat call kan, dan saya nak catat nombor telefon ke apa ke, saya kata kak bagi saya pen, tak ada al kan. Jadi maknanya dia boleh bagi saya apa saja pen biru boleh, pen hitam boleh, pen pinjam orang sebelah punya pen semua boleh sebab saya tak minta pen yang spesifik. Tujuannya apa? Saya nak tulis something lah contohnya jadi minta saya pen. Tapi bila saya kata kak minta saya al pen, al qalam, jadi maknanya orang yang dengar tu dia mesti kena tahu pen yang saya minta ni bukan sebarang-sebarang pen, sebaliknya pen yang tertentu, pen yang spesifik. Kalau dia tak tahu, dia kena tanya saya. Contoh yang mudah kalau dekat dalam Al-Quran tuan-tuan, contoh ni biasa saya gunakan dalam pengajian. Katalah tuan-tuan nampak ayat dalam Al-Quran Allah sebut zalika al-kitabu la raiba fihi. Zalika itulah al-kitab, nampak tak? Al-kitab la raiba fihi, tiada keraguan di dalamnya. Jadi itulah Alkitab yang tiada keraguan di dalamnya. Alkitab, kitab makna buku tau. Kitab bukan makna Quran. Tapi dalam konteks itu, itulah Alkitab. Nampak tak? Alkitab. Jadi Rasulullah kena tahu kitab mana yang dimaksudkan oleh Allah ni. Kalau dia tak tahu, dia bertanggungjawab untuk tanya Malaikat Jibril. Jadi Malaikat Jibril, Alkitab ni which kitab is that? Adakah kitab Taurat, adakah kitab Injil? Sebab kitab Taurat dengan kitab Injil masih dia mula-mula turun tu memang tak ada keraguan di dalam dia tuan-tuan Tapi selepas diubah suai, ditokok tambah, dibuang mana disuka, jadi barulah kitab tu ada keraguan. Sebab kita tak tahu dah mana yang original datang dari Allah dan mana yang ditambah oleh manusia pada waktu itu kan. Jadi sampai hari ni problem, Taurat Injil mana orang percaya dah sebab tak tahu dah. Kita lah orang Islam tak percaya orang agama dia orang percaya dah juga kan. Tapi maksud dalam ayat tu ialah Al-Quran. Sebab apa? Al-Quran ni Allah janji dia jaga. Jadi bila dia jaga, maknanya
perubahan ataupun kerosakan dekat dalam tu memang tidak akan berlaku, tuan-tuan. Janji Allah itu benar. So bila zalika alkitab, itulah alkitab, la raiba fihi, tiada keraguan di dalamnya. Jadi Rasulullah tahu alkitab ni maksudnya ialah Al-Quran. Sebab ada the book, itulah the book, itulah alkitab. Jadi para sahabat semua tanya dengan Rasulullah, kitab mana yang Rasulullah? Iaitu kitab Al-Quran. Jadi sampai hari ini kita tahu itulah alkitab yang tiada keraguan di dalamnya. Kitab mana? Alkitab tu maksudnya Al-Quran. Ya. Baik, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Jadi kalau anda kata ada orang yang tak nak guna hadis, disebut hadis tu macam-macam lah. Dia kata itulah, inilah, itu adalah Muhammad punya pandangan sendiri dan sebagainya. Itu semua kita tolak dia orang tu, tuan-tuan. Sebenarnya apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah datang dari Allah juga. Jangan kata Rasulullah, kita pun sama kan. Apa saja yang kita buat, apa saja yang kita lakukan adalah di bawah pengetahuan dan di bawah pengawasan Allah Azza wa Jalla. Sebab tu kena tahu, tuan-tuan, kena tahu, kena ingat sentiasa bahawasanya apa yang kita cakap, apa yang kita buat tu semua adalah di bawah pengawasan Allah. Apatah lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang dia cakap itu merupakan daripada Allah. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Dia tidak bercakap dengan hawa nafsu, melainkan apa yang disebut merupakan wahyu dari Allah. So ada wahyu yang diambil dan ditulis dalam Al-Quran, dan selain daripada itu dijadikan sebagai hadis-hadis. Kemudian nak sampai kepada hadis yang sahih itu pun bukan senang, ada dia punya martabat dan maqam dia. So tuan-tuan ingat, kalimat isim yang ada al dipangkal, maka kalimat itu spesifik. The tu contohnya the kalau dalam bahasa Inggeris. Tapi kalau kalimat yang hujung yang pangkal dia tidak ada alif lam, jadi sama ada ujung dia tu ada tanwin ataupun tidak, tu cerita lain. Kalau ada tanwin, maknanya kalimat tu dia nakirah, maknanya dia tidak spesifik. Bagi saya qalamun, bagi saya qalaman, bagi saya qalaman. Qalaman maknanya ada tanwin di hujung kan, maka kalimat itu tidak spesifik. Qalam tu maknanya pen kan, bagi saya qalaman, bagi saya pen, tak ada the. So kalimat itu tidak spesifik, dan tidak spesifik tu dalam kaedah ilmu nahwu bahasa Arab dia disebut sebagai nakirah. Nakirah. So tuan-tuan, hari ini kita akan gunakan ayat nombor 83 daripada surah Al-Baqarah di muka surat 12, ayat yang bawah sekali. Wa id akhadna mithaqa bani Israil. Ada banyak perkara kita nak jelaskan dekat situ. Kita buat latihan sebenarnya tentang tentang isim peringkat yang ketiga. Tentang isim peringkat yang ketiga. So tuan-tuan ready dengan ayat yang ke-83 di muka surat 12 surah Al-Baqarah, ayat yang ke-83. So kita jumpa dalam video yang kedua insya-Allah sebentar lagi.